Preman pendakwah selebriti yang ditahan berhubung dakwaan merogol seorang gadis dilanjutkan 5 hari lagi hingga Ahad. Perintah lanjutan reman yang bermula esok itu dikeluarkan timbalan pendaftar Ahmad Faisal Ahmad Azmi hari ini. Terdahulu suspek yang berusia 25 tahun yang berbaju Melayu hijau tiba di mahkamah kira-kira jam 11 pagi dengan ditemani peguam. Siasatan terhadap pendakwah selebriti itu dibuat mengikut Seksyen 376-Rogol, 354-Cabul, 377-Sek Luar Tabi'i dan 323-Mencederakan Kanun Keseksaan. Sementara itu peguam Ahmad Amzar Ahmad Azlan yang mewakili suspek berkata pihaknya akan mengambil tindakan berlandaskan lunas undang-undang bagi membuktikan anak guamnya tidak bersalah. Anak guam sedia memberikan kerjasama kepada pihak berkuasa selain menafikan sebarang pertuduhan dan dakwaan yang dibuat oleh wanita berkenaan. Dia akan cuba membersihkan namanya mengikut peruntukan undang-undang katanya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.